Itu orang gak bisa. Nih. Ke. Dulu kita langsung belajar bahasa Inggeris kat sini. Tapi tak ada orang. Tutup je lah. Okay, teruskan perjalanan. Ni dulu aku suka tuition kat sini. Mama. Siti, dari hari Jumaat hari itu. Ada. Tak ada.
Nak langkah. Langkawi, Langkawi. Nasi. Langkawi. Eh, benar. Kalau ada orang-orang yang tadi tu pokok-pokok apa lah balik eh? Pokok tak main coklat. Ha, coklat-coklat kena kau balik. Tak tanya lah. Apa? Apa? Tak tanya lah. Okey, selamat. Cikgu. Cikgu. Oi, Samira. Azira. Aduh. Minggu depan, Rabu depan. Tinggi Langkawi. Cikgu pun senang nak kirim ke kan? Oh, iya ke? Oh, boleh dah teraya je. Ha. Oh, boleh lah cikgu. Boleh. Nanti saya cikgu bagi alamat eh. Nombor yang sama juga. Sedih ada, seronok ada. Gembira lah sebab pergi tempat yang bagus. Tapi sedih nak tinggal kau yang... Tu nak tinggal MSM lama tu pun sedih lah. Menangis-nangis lah. Tak ada pokok.